Assalamualaikum murid-murid. Hari ini bersama Cikgu Azizah dalam PDPR Fizik Tingkatan 5. Okey, kita masih lagi dalam bab 1 iaitu daya dan gerakan 2. Tetapi kita telah buat sebahagian daripada 1.4 iaitu kekenyalan. Okey, dalam bab ini murid-murid telah memplot graf daripada eksperimen dan daripada analisis graf, murid-murid sudah dapat nilai kecerunan graf yang mewakili kekenyalan spring ataupun pemalar daya spring. Okey. Jadi daripada graf tersebut juga, murid-murid telah dapat luas di bawah graf sebagai tenaga keupayaan kenyal, iaitu setengah darab F darab S. Okey, cikgu harap murid-murid akan bersedia untuk memahami pelajaran yang akan datang. Tahukah murid-murid bahawa nilai kekenyalan spring ataupun kekerasan spring ataupun apa yang murid-murid dah dapat daripada kecerunan baru ni, iaitu kecerunan graf mewakili nilai pemalar daya spring, dipengaruhi oleh 5 faktor. Murid, faktor yang pertama ialah panjang, iaitu apabila kita menjalankan eksperimen menggunakan spring yang berbeza panjang, spring yang lebih pendek menghasilkan kecerunan yang lebih besar. Manakala spring yang lebih panjang menghasilkan kecerunan yang lebih kecil. Ini menunjukkan bahawa spring A yang lebih pendek adalah lebih keras daripada spring B. Faktor kedua pula ialah faktor diameter gagalong spring. Murid-murid, cuba lihat spring A lebih lebar kan? So diameter dia lebih besar. Tapi bila kita tengok pada graf, diameter lebih besar menghasilkan kecerunan yang lebih kecil. Ini menunjukkan semakin besar diameter satu spring, semakin lembut ataupun semakin kecil nilai pemalar dayanya K. Faktor yang ketiga ialah diameter dawai bagi spring. Dawai yang lebih tebal, diameternya lebih besar. Setelah dijalankan eksperimen, diameter dawai yang lebih tebal menghasilkan kecerunan graf yang lebih tinggi. Ini menunjukkan dawai yang tebal mempunyai nilai pemalar daya spring yang lebih besar, iaitu spring menjadi lebih keras. Faktor yang keempat ialah jenis spring. Spring A adalah keluli, spring B adalah cuprum. Setelah dibuat eksperimen, kecerunan graf bagi spring keluli adalah lebih tinggi. Ini menunjukkan bahawa spring keluli lebih keras dibandingkan dengan spring cuprum. Okey murid-murid, bagi faktor yang terakhir iaitu jenis susunan spring. Susunan spring bagi A, Raja A, ialah susunan sesiri, manakala spring jenis B adalah susunan jenis selari. Apabila dikenakan daya yang sama, maka didapati kecerunan graf adalah berbeza. Spring yang disusun secara selari, kecerunannya lebih besar. Ini menunjukkan bahawa spring yang disusun secara selari lebih keras daripada spring yang disusun secara sesiri.